Integriti seorang guru. Perkara yang tak boleh buat. Yang pertama, makan waktu kerja. Yang kedua, bermain game waktu kerja. Piu, piu. Mana cikgu ni? Kau apa dah ni? Lambat ni. Okey, kejap. Line clear. Boleh aku tidur? Tidur dulu. Cikgu ni, cikgu. Tak masuk lagi ni, cikgu. Hai. Mana ni? Perkara yang patut dibuat. Okey semua, tengok ni. Ha, ini. Semua kena faham kan? Oh, macam tu. Faham. Lepas tu bulatkan dia. Nampak? Bulat tau. Bulat. Yes. Saya dah tak tahu nak buat apa lagi dengan kamu semua ni. Dah ajar banyak kali, tak faham-faham. Peksa tinggal seminggu lagi. Soalan senang ni pun tak boleh buat. Cikgu, apa masalah cikgu ni? Prestasi kelas cikgu ni teruk sangat. Apa cikgu buat selama ni? Kita nak peksa besar tak lama lagi. Saya tak nak prestasi sekolah kita jatuh. Kalau jatuh, awas cikgu eh. Aku kena buat sesuatu ni. Patutkah aku bocorkan soalan peksa ni? Apa je pilihan lain yang aku ada?
Alung, abang nak pesan. Pekerjaan cikgu ni bukan mudah. Amanah yang diberi sangat besar. Alung kena jaga integriti sebagai seorang cikgu. Ingat Alung, rosak pendidik, rosak bangsa. Kalau Alung penat, Alung cuba lagi. Ingat Alung, tugas kita ni hanya menyampaikan. Ilmu tu milik Allah. Kita usaha selebihnya kita serah kepada Allah.